PKP punya pasal ha, PKP, PKP, punya pasal menyebabkan saya punya badan tu dah nak kembali macam badan dulu-dulu ha, uh, so 21 bulan 1 2008 bulan sampai 31 bulan 8 ni saya sahut challenge dengan wife saya dan dengan dua orang partner saya lagi untuk apa ni untuk dia, dia panggil kopi uh, so cantik challenge untuk, oh ya lelah ha uh, uh. untuk satu bulan Tengoklah kalau berjaya alhamdulillah kalau tak berjaya kalu, wallahu alam masyaallah. <laughs> Okey kelas so kita teruskan kelas kita pada pagi ni dengan topik uh, 2.5 iaitu business legislation. Uh, yang ni lebih kepada uh, apa ni perundangan-perundangan atau perkara-perkara yang harus kita patuhi di dalam uh, sesuatu perniagaan. Okay, sebab kadang-kadang orang ni dia pandai berniaga, dia hebat dalam perniagaan. Tetapi dari segi perundangan mereka tidak mahu patuh. Mereka yang paling yang paling jelas dan ketara yang selalu orang buat kesilapan ialah orang tidak mahu daftarkan perniagaan mereka ke dalam SSM Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Dia sebenarnya ini adalah satu perkara yang amat rugi kalau kalau kita tidak daftarkan perniagaan kita ke dalam SSM. Uh, okay. Memanglah orang kadang-kadang kena ada pelbagai faktor lah kenapa orang tak nak daftar dalam SSM. Antaranya mereka tidak mahu uh, bayar cukai, mereka nak kalau boleh nak untung satu patah tu untung dia saja tak nak pergi uh, tuangkan modal untuk pendaftaran syarikat. So, kalau you buat macam tu, kalau you ada pemikiran macam tu, memang anda adalah di kalangan orang yang rugi. Kenapa dalam di kalangan orang yang rugi? Kerana, okay, kalau kita tengok sekarang ni, ya, kita tengok sekarang ni, sekarang ni pandemik COVID-19. Eh, yang mengakibatkan rata-rata peniaga-peniaga di luar sana mengalami uh, atau apa, uh, kesan eh, daripada pandemik tapi pihak kerajaan telah memberi apa uh, benda membuat inisiatif di mana uh, m uh, mereka apa uh, ni membuat pembayaran <SILENGTHURN> eh, insentif kepada peniaga-peniaga uh, yang berdaftar dengan SSM akan diberi uh, bukan modal bantuan uh, masa, masa itu rm 3000 lepas tu 1000 sekarang ni 1000 uh, so kalau kita tidak Berdaftar dengan SSM Macam mana kita nak dapatkan Bantuan daripada pihak kerajaan Itu dari segi pandemik Sama juga dari segi mendapatkan modal Melalui tekun Ataupun SME bank Ataupun mana-mana pihak berkenaan Mara atau sebagainya So kalau you tidak ada Lesen perniagaan Tidak ada SSM Uh, anda tidak layak untuk mendapatkan bantuan-bantuan kemudahan kemudahan daripada bantuan-bantuan yang akan disediakan. So itu rugi. Uh, so that's why saya kata kalau you hebat dalam perniagaan anda perlu ada lesen SSM. Okay, uh, itu paling utama dalam perniagaan. Okay, kita tengok dulu eh untuk business legislation. The first thing is akta perlindungan data peribadi. Uh, okay, kita sebagai peniaga, Okay, kita sebagai usahawan kita kena kena tahu. Eh, kita kena tahu. Ya, okay, apakah akta-akta yang terlibat di dalam pelaksanaan perniagaan antaranya ialah akta perlindungan data peribadi di mana sebarang data yang membolehkan seseorang individu yang masih hidup dikenal pasti adalah dilindungi di bawah akta perlindungan data peribadi. Ha, maksudnya kalau orang tu masih hidup, masih hidup, ha, mereka punya data peribadi adalah di bawah lindungan akta perlindungan data peribadi. Antaranya ialah sebagai contoh, apakah data-data peribadi sebagai contoh, nama dan alamat, itu salah satu data peribadi. Nombor dua, nombor kad pengenalan, data peribadi juga. Nombor pasport sekiranya ada, nombor maklumat kesihatan, alamat email, gambar, image di dalam rakaman CCTV ataupun maklumat-maklumat di dalam fail peribadi. Ini semua adalah data peribadi yang dilindungi di bawah Akta Perlindungan Data Peribadi. Artinya kalau kita sebagai seorang jurujual, seorang seorang usahawan, kita tidak boleh sewenang-wenangnya menggunakan data ini untuk kepentingan perniagaan kita ha, yang selalu orang melakukan kesalahan ialah menggunakan pakai gambar pelanggan kita untuk dijadikan sebagai testimoni nah ha, yang ni you kena ingat eh, kita kena ingat kalau kita nak menggunakan pakai gambar orang tersebut untuk dijadikan sebagai testimoni pastikan anda mendapat kebenaran daripada tuan badan. Nah itu ingat, dia kena ingat yang tu. Tapi selalu orang orang selalu lakukan kesahan tentang ni. penggunaan gambar ni. Aa, sama juga dari segi penggunaan uh, CCTV. Ni eh, kalau you perasan ni eh, ada orang yang jenis uh, nak hevo hevokan -headwork dari segi penceritaan. Ah dia ambil gambar-gambar CCTV yang terakam dalam CCTV dan dia masukkan dalam apa ni dalam uh, social media, uh, sokmed. tapi itu sebenarnya kalau contohlah tuan empunya badan tu nak jadikan case Ha, kemungkinan besar orang yang menyebarkan maklumat tersebut akan dikenakan tindakan. Ha, ha. Ha, tapi sekarang ni orang tu masih tak tahu lagi. Ha, orang ambil, orang ambil uh, ni pandang enteng je ya, pasal benda-benda macam ni. Tapi ini saya dah bagi tahu ni so you kena sentiasa berhati-hati. You must be careful. Uh, ada apa, contoh lepas ni Tiba-tiba ada dashcam Punya uh, kereta kan Yang ambil gambar tu Tiba-tiba ada nombor kereta you Dan ada melakukan kesalahan Dan orang tu saya pakai dalam Dalam socmed uh, Kalau you tahu benda ni You boleh saman balik uh, Saman balik lah ya. ha. Kalau you nak ni lah nak, nak panjangkan kes eh? Ha, sebab benda ni dia boleh bila boleh memalukan seseorang, ianya boleh dijadikan sebagai bahan kes. Okay, tidak boleh menyimpan dan memproses data peribadi prospek atau pelanggan tanpa kebenaran individu tersebut. Penggunaan data peribadi tanpa kebenaran pemilik merupakan satu kesalahan di bawah Akta Jabatan Perlindungan Data Peribadi ataupun JPDP 2010 ah uh, ini adalah sumber daripada laman web rasmi Jabatan Perlindungan Data Peribadi Malaysia 2010 ah uh, 2010 ah uh, sebelum ni mungkin orang tak ambil enteng benda ni sebab tak ada akta kalau ada pun tidak terlalu meluas. Tapi disebabkan adanya perkembangan teknologi masa kini, terlalu terlalu pesat dari segi penggunaan sokmed dan sebagainya, itu menyebabkan pada tahun 2010 ha, di satu akta. Itu namakan sebagai Akta Jabatan Perlindungan Data Peribadi Malaysia, JPDP 2010. Okay. Right now. Seterusnya, Etika sebagai seorang usahawan. Okay, kita sebagai seorang usahawan, kita kena jaga etika-etika ini. Aha. Kalau kita melanggar etika-etika usahawan, ertinya kita adalah sebahagian daripada orang yang tidak berguna. Kenapa saya kata tidak berguna? Kerana seorang usahawan apabila mereka melanggari etika, okay, mereka ibarat tidak mematuhi peraturan kita sebagai usahawan. Sebab kita hidup ni ada peraturan. Kita hidup ni ada disiplin. Sama juga dalam dunia perniagaan, dunia keusahawanan. Okey, dalam dunia keusahawanan pun ada juga etika, ada juga peraturan-peraturan, ada juga disiplin-disiplin yang harus kita patuhi, yang harus kita ikuti. Okey, antaranya ialah jadi okay, kita sebagai seorang usahawan kita perlu mengistiharkan dan mempamerkan maklumat perniagaan yang tepat dan benar. Ha, maksudnya di sini bila kita nak buat pengiklanan, ya, bila kita nak menyatakan tentang produk kita atau perniagaan kita, okay, kita perlu pastikan setiap maklumat-maklumat yang kita nyatakan tersebut adalah maklumat perniagaan yang tepat dan benar. Tidak boleh ada satu pun yang menyalahi dari segi penyebaran maklumat. Maksudnya kita tak boleh membuat penyebaran maklumat yang palsu. Contoh anda ni tidak ada syarikat tapi anda kata okey syarikat saya sudah sekian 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 nama sekian sekian sekian. Sedangkan syarikat kita pun tak pernah berdaftar di bawah SSM. So itu adalah satu kesalahan di mana mereka telah melanggar etika Keusahawanan Etika usahawan So kita pastikan Setiap apa yang kita pamerkan, Setiap apa yang kita istiharkan kepada pelanggan Mestilah maklumat perniagaan yang tepat Dan benar okay? Yang kedua Jujur dan ikhlas mendapatkan Kepercayaan pengguna dan juga pelanggan uh, Maksudnya di sini Kalau kita nak menyatakan uh, Produk kita ni bagus uh, So kita kena jujur dan ikhlas ia jujur dan ikhlas apabila kita menyatakan kepada pelanggan contoh macam ni eh okay. you jual produk so cantik contoh. Ha ni saya cerita pasal produk saya eh. Saya bukan nak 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 iklankan produk saya. Jangan silap faham eh. Ni saya nak ceritakan maksudnya sebagai contoh. Okey contohlah you cerita uh, you jual produk kopi so cantik. Kopi so cantik dia banyak dia punya kemudahan, banyak dia punya eh uh, dan sebagainya. Tiba-tiba disebabkan nak dapatkan kepercayaan daripada pelanggan and then saya pun kata, Okay, produk ni bagus kias kias sebab saya sendiri dah pakai, saya sendiri dah guna, saya sendiri dah eh uh, uh, ada kesan pada diri saya. Ha, tapi kalau contohlah benda tu betul-betul berlaku pada diri saya, it's okay, tak ada masalah. Tapi kalau saya hanya bercerita tanpa saya guna, tanpa saya alami, tapi disebabkan untuk mendapat kepercayaan daripada pelanggan, saya menipu pelanggan, ha, so ianya adalah satu kesalahan. Kenapa? Kerana saya tidak jujur dalam menyampaikan maklumat kepada pelanggan. So kita sebagai seorang usahawan, sebelum kita bercerita tentang produk kita, kita perlu pastikan ianya sesuai dahulu pada diri kita. Maksudnya kita kena kena rasa dahulu. Kita kena pakai dahulu. Setelah berkesan kepada diri kita barulah kita sebarkan kepada pelanggan. Untuk apa? Untuk mendapatkan kejujuran dan keikhlasan dalam memperolehi kepercayaan pengguna dan pelanggan. Tapi contoh kalau dia pakai testimoni daripada pelanggan lain, tak ada masalah. Okey, okey je tak ada masalah. Tapi pastikan maklumat yang kita dapatkan testimoni tersebut adalah testimoni yang tepat dan benar, bukan hanya tipu semata-mata. Okey? Alright, itu yang kedua. Yang ketiga, memastikan produk atau perkhidmatan terjamin kualitinya. Ha, terjamin kualitinya macam mana? Okay, contoh macam kata kalau produk you dia dapat memutihkan kulit. Ha, so kena pastikan ianya betul-betul kualiti tersebut menyamai apa yang kita uh, perkatakan. Ha, maksudnya kita tak boleh tipu lah, tak boleh. Ini berkaitan dengan jujur juga ni. Ha, maksudnya kita perlu pastikan produk kita tadi menyamai dengan kualiti yang kita nyatakan kepada pelanggan ha, jangan pula kita tunjuk produk yang berkualiti tapi jual produk yang tidak berkualiti ha, itu memang salah sekali Ia memang itu adalah satu kesalahan yang keempat bersaing secara sihat dan tidak menggunakan taktik pemasaran online yang berunsurkan negatif kepada pesaing maksudnya bila kita nak bersaing sebab kita tahu bila kita berada dalam dunia dunia uh, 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 usahawan digital ni dunia digital ni eh, dalam mengakses maklumat ni ianya terlalu meluas ramai orang ter, orang menjual dalam dalam submat uh, so kita sebagai seorang usahawan yang beretika kita perlu pastikan apabila kita nak menyebarkan maklumat atau bersaing dengan pesaing kita mestilah dengan keedah, persaingan yang sihat. That's mean kita tidak boleh menjatuhkan ya uh, pelanggan kita dengan menyatakan uh, menjatuhkan pesaing kita dengan menyatakan keburukan-keburukan yang ada produk-produk dia. Jangan uh, kalau you buat, that's mean memang you melanggar etika usahawan. Okay. Dan yang terakhir yang kelima, elak mengambil ataupun mencari hasil kerja peniaga yang lain di internet untuk kepentingan peribadi. Ha, yang ini selalu berlaku yang ini selalu berlaku bagi mereka yang berada di dalam dunia perniagaan digital Di mana, contoh, dia nak buat posting okay? Dia nak buat posting dekat Facebook And then dia pergi masuk dekat mana-mana tempat, mana-mana sources And then dia jumpa satu copywriting yang menarik tentang produk tersebut And then dia pun ambil, copy and then dia letak dekat posting dia uh, Itu adalah satu kesalahan Okay Kesalahan, ianya adalah satu kesalahan Sekiranya anda tidak mendapat kebenaran Tapi kalau anda mendapat kebenaran daripada uh, Owner kepada akaun tersebut Iaitu uh, tidak melanggar etika okay, Contoh misalnya kata you ada team Okay, you ada team uh, contohlah you jual produk A Produk A contoh saya tak bagi nama produk lah Eh produk A And then produk A ni dia banyak agent Uh, ada dia agent sana sini Sebagainya lah Maksud seluruh negara uh, Kota Baru kan Negara Malaysia ni Ha uh, Terdapat uh, agent agen agent Yang menjual produk A So bila you You juga adalah seorang satunya agent And then you pun ambil uh, posting dia tapi dalam posting tu uh, tapi dalam uh, agreement uh, dia kata okay untuk team uh, product A ni anda boleh menggunakan pakai uh, posting ni untuk dijadikan sebagai posting di dalam akaun anda uh, so bila dapat kebenaran macam tu itu tak jadi masalah itu tidak melanggar etika tapi kalau contoh mereka buat posting and then dia tak bagi tahu okay untuk, uh, boleh ambil Atau boleh guna so kalau you ambil juga and then you guna that's mean anda menyalahi Uh, uh, etika usahawan Because of You mendapatkan Atau mencari Atau mencuri Hasil kerja orang lain Untuk kepentingan perniagaan anda Itu adalah satu kesalahan So untuk anda Jadi sebagai seorang usahawan yang hebat Usahawan yang bagus Pastikan anda patuhi Kelima-lima etika Yang ada di dalam Etika usahawan Okay <coughs> Seterusnya kita masuk kepada scam online. Okey, Scam online ni memang amat meluas. Memang banyak berlaku lebih-lebih lagi pada waktu sekarang ni. Waktu pandemik COVID-19 ni. Ha, sebab apa? Sebab ramai orang yang tak ada duit. Eh, ramai orang tak ada duit, ramai orang yang terseksa, terkesan and then dia menggunakan keedah yang salah untuk mendapatkan sumber pendapatan. Ha, itu satu hal. And ada satu hal lagi yang saya peliknya macam mana orang yang menjadi mangsa pun percaya dengan scammer ni. Ha, itu yang saya pelik juga. Yang buat, buat kerja itu satu hal. Yang percaya pun satu hal. Ha, orang dah bagi tahu dah, orang dah khabar kan berkenaan dengan penipuan-penipuan ni tapi masih ada lagi orang yang terkena. Tapi Allah Alam lah ha. ada cerita dia pakai apa ni, pakai ilmu gaib kan. Pakai uh, apa panggil apa? Pakai uh, apa pulau, uh, pulau lah apa? Pukau. La ilaha illallah pulau. Pukau. Ha. sebab ada orang kata pakai pukau. Sebab ini bergantung kepada satu, satu, satu cerita di mana uh, family saya ada seorang kena benda ni. Dia dipukau. Katanya dipukau. Uh, uh, mengalami kerugian hampir RM90,000. Uh, bagi saya besar lah. Tapi bagi orang yang meniaga yang uh, dia punya keuntungan tu RM50,000 uh, satu bulan mungkin tak rasa sangat. Tapi walau bagaimanapun, bagi saya walaupun tak besar pun tapi eh rugi juga RM90,000. Okay. Kita tengok eh untuk scam online. Okey, yang ini semua adalah kesalahan-kesalahan yang tidak boleh kita lakukan. Kalau kita buat benda ni memanglah you ke dalam dah jawapannya. Okey, dia ada dia ada tiga bahagian iaitu scam asas, scam cepat kaya internet dan perundangan mengenai barangan tiruan. Scammer untuk produk. Uh, Skamer produk ni biasalah. Ya, eh, apa dia skema produk ni? Skam dari segi uh, peni, uh, peniruan. Uh, contoh macam kata, uh, you cakap, uh, apa ni, you cakap uh, copy ori one to one. Uh, itu pun salah sebenarnya. Memang salah. Memang bukan sebenarnya, memang betul-betul salah lah. So, kalau you nak berniaga secara atas talian, okay, kalau boleh pastikan you cuba elak daripada menjual produk uh, copy ori. Uh, tapi se ada je orang menjual dekat dekat uh, online tu yang kopi ori. Yes, memang ada orang jual, memang ada orang buat tapi ingatlah uh, itu semua melanggar etika di dalam dunia usahawan. Okey. Uh, memanglah dia orang tak tak sempat nak ambil tindakan, okey. Sebab orang kata apa kalau tertengok eh barangan daripada apa ni daripada Siam uh, pelbagai banyak orang kau tiru kan ataupun di China pun ramai orang tiru. Ha, memanglah orang tak orang tak buat tindakan tapi ingatlah once orang tu nak buat syarikat tu nak buat uh, saman contohlah kalau contoh dia nak nak saman terkenalah kita sekali ha, terpalitlah kita sekali so cuba elakkan daripada menjual produk-produk kopi ori okay, memang senang nak jual sebab orang ni oh, macam cerita kata, -kata tadi lah orang kita kadang-kadang yang jenis dia tak kisah dari segi harga tak kisah dari segi kualiti Uh, dari segi barang tapi dia kisah dari segi harga yang murah. Ah uh, tak apa harga murah tak ada masalah. Janji aku boleh aku boleh pakai uh, apa ni jenama uh, Levi's contoh. Adapun tak apa uh, harga RM10 pun bukan orang tahu. Janji aku boleh pakai uh, jam G-Shock contoh. Uh, ha, ha, ha. Ada orang macam tu ya, ada orang macam tu. Takdin uh, so kita sebagai usahawan Uh, kita kena, kena jaga etika kita So untuk perundangan mengenai barangan tiruan ni Replika ni kita kena uh, Apa lah. Tapi kalau you uh, berniaga Barangan tiruan di ebay Ebay memang dia melarang Sama sekali dan memang tak lepas Untuk you masukkan barangan Tiruan di dalam Ebay marketplace Tahu tak ebay apa dia Ada tak siapa-siapa pernah guna ebay Hmm Plus Tak ada guna dia guna. Ha. Tapi biasanya eBay ni dia barangan luar negara. Ah ha. that's why kalau you nak dapatkan produk-produk yang bagus, yang berkualiti pada harga yang berpatutan, ah ha. you boleh lah search dekat eBay. Ah ha. dan dia uh, dia punya harga tu bukan RM. Ah ha. harga dia adalah uh, apa ni USD. Ha, tapi USD sekarang ni dah, dah 4.16 saya. Ha, so kalau ni nak dapatkan produk yang uh, apa ni uh, yang second hand, yang berkualiti, ha, uh, you cari dekat eBay. Sebab eBay ni dia tak ada produk yang uh, ciplak. Semua original. Okay. Peraturan Akta Hak Cipta, Seksyen 8 Akta Perihal Dagangan 2011. Jika terbabit kesalahan boleh didenda RM10,000 individu dan RM500 untuk syarikat. Hati-hati. eh, okay, hati-hati. Sebab, tindakan denda ni, kalau individu RM10,000. Ha, individu contohnya, you jual produk dalam akaun personal. Ha, so, dalam akaun personal, dia akan kenakan RM10,000 kalau you jual produk tiruan. Tapi, kalau you didapati ada syarikat, contohlah, you ada syarikat, and then didapati anda bersalah okay, menjual produk-produk tiruan. So, anda dikenakan uh, denda sebanyak RM500,000. Tindakan di bawah bidang kuasa kementerian perdagangan dalam negeri, Koperasi dan kepenggunaan KPDNKK. So, hati-hati. Ada tak siapa-siapa dalam dalam kelas saya ni yang uh, bercadang untuk menjual produk tiruan? Ada tak? Tila kat tangan. Uh, masih tak mengaku punya. <laughs> ha, kalau ada apa mesti tak mengaku sebab apa saya dah bagi tahu tentang akta ni. Ha, so kalau ada calangan-calangan nak jual produk-produk tiruan ni, ha, nasihat saya elakkan. Okey, elakkan. Takut kena denda je. Ha, memang memanglah dapat keuntungan yang besar. Ha, memang dapat keuntungan tapi denda tu. Ha, yang tu lah takkan kita nak nak menanggung denda yang agak tinggi. Alright. Ada skim cepat kaya di internet ni. Ha, dia ada dua. Satu skim program internet. Satu lagi skim pelaburan internet. Okay, kita tengok skim program internet. Beberapa jenis program yang, yang mana ada yang salah dan ada yang scam, ada yang sah dan ada yang scam. Okay, yang sah seperti program pengiklanan iaitu Google AdSense, Nufneg dan sebagainya. Ini adalah yang sah. Affiliate, affiliate sah juga. Affiliate maksud kita jadi sebagai apa ni? Sebagai wakil kepada Uh, pengiklanan apa uh, namanya marketplace sebagai contoh Amazon, uh, Amazon ada ada affiliate, uh, eBay, eBay pun ada affiliate. Uh, Ayat tu yang sah. Maksudnya kita buat pengiklanan link yang ada pada uh, website mereka dalam uh, marketplace mereka untuk diletakkan di dalam akaun personal kita. Ha, itu tak ada masalah. Itu sah sebab kita nak dapatkan affiliate pun kita kena daftar di bawah uh, program tersebut. Ah ha, dia tak boleh senang-senang dapat dia tak boleh. Ha, dia ada dia ada cara dia dia ada kena daftar and then masukkan kita punya maklumat peribadi, kita punya bank uh, bank macam mana dan sebagainya and then selepas kita dapat kelulusan barulah kita boleh jadi affiliate kepada marketplace tersebut. Ha, itu affiliate. Affiliate tak ada masalah. Itu adalah keedah yang sah. Okay. Program LLM dan program Get Paid perlu berjaga-jaga kerana selain menjual produk, produk ini juga disalahgunakan untuk mencari downline dan mendapatkan data peribadi. Nah, ini jaga-jaga kalau ada siapa-siapa yang termasuk dalam program LMLM, marketing level apa ni multi level marketing you kena berhati-hati sebab MLM ni ada yang betul ada yang salah tapi banyak yang salah banyak yang salah daripada yang betul kebanyakan mereka MLM ni dia cuba dia cuba cari orang yang bawah dia downline dia and then dapatkan maklumat peribadi kita and then secara tak langsung orang atas dapat yang dapat kekayaan orang bawah ini tertindas so hati-hati dengan MLM Okay. Bagi affiliate, lapisan hanya di antara pemilik, perniagaan dan affiliate atau agent. MLM melibatkan penjualan produk bukan hanya pencarian agent. Ada okay. ha, tu saya kata MLM ni dia ada betul, ada yang salah. Ha, kalau yang jenis uh, jual produk, ada produk, ada produk yang betul-betul wujud and then ianya betul-betul uh, boleh digunapakai. Ha, so itu MLM yang bagus. Tapi yang tak bagus ni yang melibatkan duit. Ha, tak ada tak ada produk jual, cuma melibatkan duit saja. Ha, laburkan duit, cari orang dapat duit, ada laburkan. Ha, itu yang salah. Ha, dia berkembang, berkembang, berkembang memang berkembang. Yang sakitnya adalah orang bawah. Ha, yang kayanya adalah orang atas. Okey. Skim piram piramid skim. Ya yeah, ya. Yeah. Kira piramid skim. Yes, betul. Piramid skim ah okay. tapi sebenarnya kalau piramid skim tu kalau kita guna untuk perniagaan kita untuk kita sebarkan produk itu tak jadi masalah itu bagus sebenarnya sebenarnya piramid skim ni dia bagus kalau untuk kita uh, apa ni uh, buat pemasaran produk dia sebenarnya MLM ni memang dia namanya multi level marketing Bila ada piramid eh, dalam segi kita buat uh, apa ni Uh, jualan, kita buat uh, penyebaran ataupun pemasaran produk, itu tak jadi masalah. Itu adalah satu keadaan yang bagus, keadaan yang memang terbaik. Tapi yang salahnya adalah penggunaan. Ha, ada setengah orang dia salah guna Dia salah gunakan dari segi skim piramid tu ha, Dia guna untuk dapatkan duit Dapatkan orang ha, Itu yang salah ha, So cuma kalau saya lah Ni saya ni saya atas pendirian saya sendiri Tapi kalau korang nak ikut korang ikut lah Kalau saya saya tak pernah uh, atau apa, uh, mengikuti skim ataupun apa-apa MLM yang ada di luar sana. Walaupun ianya bagus sekalipun, saya tidak menyertai sebab saya tak suka dengan MLM. Uh, saya tak suka dari segi perniagaan cari orang and then uh, jual produk and then cari orang jual produk Jual saya tak suka. Jenis saya kalau saya nak berniaga saya nak ada produk and then produk tersebut saya jual dan keuntungan adalah untuk saya saja dan uh, apa ni orang kata apa uh, dapatkan keuntungan daripada usaha saya sendiri. Uh, yang tu yang saya suka. Tapi kalau MLM dengar saja MLM walaupun ia yang bagus sekalipun saya tidak akan terlibat. Ha, tapi kalau korang ada planning korang sendiri, tak ada masalah. Ha, sebab, sebab saya kata tadi lah, MLM ni ada bagus, ada yang tidak bagus. Tapi banyak yang tidak bagus daripada bagus. Okay. Skim pelaburan internet, ini merupakan skim yang paling selalu berlaku uh, penipuan. Okay. Menjanjikan kekayaan dengan hanya melabur pada nilai yang kecil. Okay. Uh, maksudnya di sini, kalau skim internet ni, dia biasanya berlaku orang yang uh, apa ni dia bagi duit Ah uh, ni yang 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 berlaku sebelum ni Macau Ha, uh, Makau punya skip apa ni punya uh, skema, uh, uh, Makau skema. Uh, itu adalah salah satu skim pelaburan internet yang memang banyak orang terkena. Sebelum-sebelum uh, ni dah ada lah. Uh, Sebelum-sebelum ni macam uh, Hi-O. Uh, dulu lah tapi sekarang tak pasti Hi-O dah lagi tak. Uh, tapi yang terkini Makau lah. Dan ha, uh, saudara saya yang, yang terkena pun adalah Makau. Makau punya skema. Uh, dia menghilang hampir RM90,000 dia dia cerita dia, dia attack uh, husband dia. Uh, husband dia ni, dia jadi macam, uh, tak tahulah tu saya kata sama ada dia kena pukul. Kena uh, pukau ataupun uh, diceritakan uh, tentang uh, tentang uh, kemanisan dalam pelaburan pun saya tak faham sebab dia ada dua kaedah. Satu ada setengah orang guna pukau ada setengah orang dia kata dia menceritakan tentang kemanisan-kemanisan uh, yang ada lah. Maksudnya kita bagi duit banyak ni, dapat duit banyak ni banyak ni dan sebagainya lah. Uh, dan dia tunjuk pula bukti macam-macam lah. Uh, akhirnya mengalami kerugian sebanyak RM90,000 di mana Uh, duit dalam simpanan dia sendiri adalah sebanyak RM20,000 uh, uh, Simpanan emas daripada isteri dia hampir 70 70000 So total up everything RM90,000 uh, uh, Itulah, hati-hati lah kalau siapa-siapa siapa yang ada Dia senang macam ni je, kalau contohlah Kalau ada orang cerita kat you pasal peraburan internet ya yang mana dia kata okay say, uh, you bagi harga sekian-sekian harga ni contoh dia kata 1000 contoh and then dapatkan uh, dan uh, pulangan sebanyak 100000 contoh ha kalau you dengar macam tu you jangan percaya je jangan percaya sebab tak ada satu pelaburan yang melibatkan satu jumlah yang ke, uh, kecil untuk dapatkan satu jumlah yang besar ha, tak ada Ah ni satu satu 1000 1000 ni banyak beza tu. Tapi kalau dia kata ah 1000 dapat 150 100 1500, ah itu mungkin boleh kita percayalah sebab keuntungan kecil saja. tapi masih lagi bagi saya tidak percaya because of melibatkan pelaburan duit kita tak orang tak kenal. Kalau you betul-betul nak melabur dalam apa ni dalam saham everything, ah you pergi kat bank dia pergi masukkan dan saham kat sana, itu tak jadi masalah. Betul-betul confirm. Betul-betul ha? confirm benda tu uh, boleh dipercayai. Ha, okay. kalau orang datang, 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 datang uh, bagi duit lah seribu untuk dapat apa, apa ni, pulangan seratus ribu atau pulangan seratus lima puluh ringgit dan sebagainya. Ha, jangan percaya. Kalau dia duit, jangan percaya. Ha, ini sikit tip yang diberi dalam nota ni. Dia kata sila melabur melalui syarikat berdaftar. Ha, macam saya kata tadi lah. Dan sahih seperti bank, unit trust dan juga insurans. Nah, kalau betul-betul nak nak uh, apa ni nak dapatkan uh, ataupun you nak terlibat dalam uh, dalam uh, saham you pergi kat bank nah, memang dapatnya memang betul-betul berlaku. Okey sila baca kontrak sebelum tandatangan dan setuju. Okey. Right, itu uh, scam cepat kaya internet. Ini scam asas surat bantuan, loteri, pencurian data atau phishing. Okey. Kerana email daripada pihak yang memerlukan bantuan untuk mendapatkan rilis dana yang sangkut biasanya penghantar email dari negara Afrika dan Eropah yang ini selalu berlaku lah uh, Tapi kalau you tidak uh, jarang uh, menggunakan uh, email sebagai uh, habit you untuk uh, untuk mendapatkan maklumat-maklumat jualan, uh, mungkin you uh, jarang terima. Uh, surat bantuan ni tapi kalau contohlah you ni uh, habit you memang selalu guna pakai email you untuk dapatkan maklumat-maklumat uh, apa ni perniagaan ataupun maklumat-maklumat berkenaan dengan promosi syarikat dan sebagainya uh, kemungkinan besar anda akan menerima surat bantuan seperti ini uh, okey uh, sebenarnya untuk email ni dia tengok uh, apa ni uh, kita punya Al um, Algoritma um, kita punya nilah. Uh, kita macam mana kita, kita punya habit kita. Uh, kalau kita ni jenis yang tak uh, ambil endah sangat tentang email, tak pernah orang kata apa uh, kalau untuk kan biasa kan ada uh, satu bila kita isi borang uh, borang online ni dia ada satu satu button tu dia kata kalau contohlah uh, you nak menerima uh, adakah anda setuju untuk menerima update daripada kami. Uh, so kalau kita tekan uh, klik uh, apa ni yes uh, kemungkinan besar anda akan terima surat bantuan seperti ini. Okay. And then uh, Tapi kalau misalnya Contoh dapat juga Dalam email you Dia tak ambil tahu je lah Letak uh, tepi je Benda tu tak betul pun ha, Benda tu tak betul pun ha, Nampak pelik je dapat, uh, Nampak je Daripada negara Afrika atau Eropah tu You buat tak layan je Terus delete je Senang uh, Okay And then lottery, email ataupun SMS untuk memberitahu anda telah memenangi hadiah lumayan yang memerlukan anda menembus hadiah tersebut di pejabat mereka. Ah, ha, itu juga salah satu, salah satu skema. Uh, skema uh, asas. Eh? Nah, ini selalu berlaku kan. Uh, apa ni, uh, tebus hadiah dekat Shell, dekat Petronas. Ha, itu semua adalah penipuan yang amat besar. Okay. Pencurian data, SMS ataupun private message dari pihak bank atau persyarikat yang dikenali untuk mengemasi data peribadi biasanya atas sebab sistem yang sedang dinaik taraf. Okey, yang ini selalu berlaku masa sekarang ni dekat pandemik kan. Masa awal 2020 itu masa pandemik uh, bulan 3 tak ada lagi tapi pada pertengahan tahun 2020 berlaku benda ni. Uh, banyak orang terima sebab awal masa tu orang nak duit kan. Orang orang uh, mengalami kesempitan apa uh, ni kewangan datanglah satu SMS and then dia kata okay sila kemas kini sekian-sekian sekian sebab apa uh, untuk dapatkan macam-macam lah and then pergi dekat apa uh, ni masukkan dia punya link dia masukkan dia punya data apa semua uh, itu kena hati-hati sebab bila once dia dah masukkan data you dalam dalam sistem dia dia akan ma boleh manipulate everything tentang diri you untuk kepentingan mereka. So, nasihat saya kalau contohlah you terima mesej macam tu, terus call bank. Uh, contoh macam kata sebab dia dia orang pandai tau dia orang bagi message yang apa tu yang bank-bank uh, yang kita pernah berurusan yang kita pernah guna uh, apa ni yang kita tahu uh, so dia dia selindunglah ada sindo dekat wakil okay, saya daripada bank sekian sekian ni. Dan kebetulan you ada account dekat bank tu. Ah sila masuk dekat website ini untuk mengemaskini data uh, peribadi anda. Uh, dulu dia guna uh, dia guna domain uh, domain yang lain uh, menyebabkan orang keliru. Orang kata mai bukan ni sebab apa nama pun domain domain pun macam uh, tak ada mengena tak ada kena-mena pun dengan bank. Uh, tapi sekarang dia orang paling pandai di mana mereka menggunakan pakai domain seperti mana bank tersebut dan even dia punya surface depan pun dia tiru sebiji-sebiji sebiji macam apa ni uh, macam surface uh, apa ni uh, bank yang yang asal contoh saya Click. klik uh, so dia buat surface depan tu depan website tu uh, dia buat sebiji macam uh, website uh, CIMB click ah ha, tapi adalah sikit-sikit yang kalau kita perasan tu adalah nampak dia perasan dan nampaklah dia punya perbezaan tu tapi bagi kita yang tak pernah tengok tak pernah jumpa benda tu ha, dia akan kelirukan kita dan kita akan percaya dan terus kita isi maklumat. Ah bila kita dah isi habislah kita punya maklumat peribadi okey. Right. Ini untuk SS, uh, SSM, okey untuk SSM ni ah uh, ini sedikit uh, peneranganlah okey. asas struktur syarikat ni dia ada tiga dia ada sole proper, uh, property, uh, limited liability dan juga company. Itu sedang berhad. Okay. Di mana kalau sole ni, uh, dia ada dua lah. Satu uh, sole, satu, satu partnership di mana perbezaan dia ialah antaranya uh, unlimited liability. Okay. Kalau untuk anda, saya hanya sarankan anda isi uh, SSM untuk uh, jenis yang ini saja. Yang ini tak perlu sebab yang ini ni, Uh, kalau you dah ada apa ni ability yang tinggi you dah ada business yang besar uh, kalau you dah dah sta, uh, establish dekat uh, apa ni pasaran uh, so bolehlah you nak pergi uh, pergi kepada uh, dua jenis ni tapi kalau untuk permulaan you ambil sole dahulu. Uh, masa persendirian lah, uh, dari segi memanglah dari segi kemudahan tu dia ada limited lah uh, limited berbanding dengan uh, dua kaedah dua jenis ni di mana uh, satunya unlimited liability uh, dari segi liability kita tidak ada had Okay, you ada 10 biji kereta pun tak ada masalah tapi kalau untuk uh, company Berhad ni dia limited liability dia uh, maksud dia ada kiraan-kiraan uh, nilah uh, and then last like, pend uh, dependent on the on, on the owner Unaudited personal tax no company uh, secretary uh, so untuk permulaan ni kita mulakan dahulu dengan sole and then after that baru kita beralih kepada limited liability partnership ataupun company sendirian berhad. So untuk anda nanti, KSSM okay, nanti you daftarkan di bawah uh, struktur ini saja. Okay? dari segi tax tak perlu uh, orang tak perlu audit you punya apa ni account uh, everything sebagai uh, you punya uh, keluar masuk duit tu orang tak orang tak audit pun. Ha uh, orang tak check pun. Uh, tapi kalau you masuk dekat Company sedang berhad, ah. Ah, dia punya, you punya, keluar masuk tu, orang akan buat, saya makan. Okay? Panduan pendaftaran perniagaan baru, perniagaan meliputi tiap-tiap uh, bentuk trend. Ia okay, perdagangan, pertukang, pertukangan, pekerjaan profesional atau aktiviti lain yang dijalankan bagi maksud mendapat keuntungan. Tetapi tidak meliputi apa-apa jawatan atau penggajian ataupun apa-apa pengusahaan awal uh, amal ataupun apa-apa kerja yang dinyatakan dalam jadual di bawah peruntukan akta pendaftaran penyangkaan 1956. Maksudnya di sini, okay, kalau untuk kita daftarkan di bawah SSM ni, Okay, ia hanya melibatkan aktiviti-aktiviti uh, yang mendapatkan keuntungan uh, yang mendapat keuntungan baru kita masuk dekat SSM uh, tapi kalau kita kata keperburuhan tu tidak melibatkan keuntungan hanya untuk apa ni uh, pengusahaan amal apa semua uh, itu tidak termasuk dalam SSM okey perniagaan yang yang boleh didaftar di bawah APP 1956 56 hanyalah perniagaan beroperasi di Malaysia Barat iaitu meliputi Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan dan bentuk perniagaan adalah seperti berikut perniagaan milikan tunggal perniagaan perkongsian okey di sini saya nak uh, terangkan kepada anda ya okay, kalaulah anda berada di Sabah Sarawak Okay. di Sabah Sarawak mereka tidak boleh berdaftar di bawah uh, APP 1956 di mana mereka ada ada, ada uh, apa ni elemen dia sendiri uh, dia bergantung kepada uh, pihak berkuasa tempatan uh, tapi kalau kita yang kita ni berada di Malaysia yang berada di beberapa seketuan dan semenanjung Malaysia uh, so kita diwajibkan untuk berdaftar di bawah APP 1956. Okey. Di mana perniagaan milikan tunggal, perniagaan perkongsian, di mana milikan tunggal adalah perniagaan dimiliki sepenuhnya oleh seorang pemilik sahaja. Okay. mana kalau untuk perkongsian, okey, perniagaan dimiliki oleh sekurang-kurangnya dua orang dan tidak melebihi daripada 20 orang rakan berkongsi. Kalau buat perkongsian, minimum dua orang, maksimum dua puluh orang. Kalau milikan tunggal, dia seorang saja jadi pemilik. So untuk anda, anda adalah perniagaan milik tunggal. Okay. Untuk anda adalah perniagaan milik tunggal. Okay. Ini adalah prosedur pendaftaran. Okay, prosedur pendaftaran ni anda boleh tengok, boleh lihat dalam website dia, nak rujuk kat situ pun tak ada masalah uh, Saya tak perlu cerita uh, sebagai, boleh uh, cerita uh, one by one lah sebab because This uh, thing is you can refer to the uh, SSM punya website, okay uh, Dia cumanya kalau Ada dua lah Nama sendiri ataupun trend Okay, nama sendiri maksudnya You nak jadikan nama you tu sebagai syarikat Contoh uh, Kamil Haziq uh, So you nak jadikan Kamil Haziq bin B apa kami? You, you bin apa kami? B okay. Khairul, Faizah. Khairul Faizah. uh, Khairul Faiza. Okey, kami Haziq bin Khairul Faiza nak jadikan sebagai nama syarikat. so, nama you tu daripada nama you sampailah bin siapa? Ah itu jadikan sebagai nama syarikat dan kita namakan sebagai nama sendiri. Tapi kalau untuk trend ni, trend ni adalah nama yang kita nak khaskan kepada syarikat kita. Ha, contoh Ahza Empire Enterprise ataupun uh, Toko Tongge Enterprise ha, ha. Japan Tongge Enterprise ha, itu adalah trend ah ha, okay. tapi you kena hati-hatilah kalau trend ni biasanya ada orang yang guna pakai seperti mana nama syarikat kita that's why saya kata sebelum ni, kalau you nak guna trend sebagai nama syarikat you, you kena pastikan ada lima pilihan nama. Uh, nama, okay? lima pilihan nama untuk dijadikan sebagai pilihan kepada SSM nanti. Okay? Ha, ni lengkapkan borang A. Okay, sebab so ini semua ni saya akan uh, untuk uh, pendaftaran nanti, saya akan go through one by one masa hari kejadian. Okey sebab saya uh, akan kumpulkan uh, satu uh, akan cari satu tarikh untuk anda uh, buat pendaftaran uh, apa ni uh, syarikat di SSM. okay, Okey, inilah struktur perniagaan digital okay, sikit lagi sikit lagi. Nilas ni last one, ini last one. Okey saya masa sikit je. Okay, Untuk struktur perniagaan digital ni dia berbeza dengan uh, sistem pengindaran offline. Okay, di mana untuk you memahami tentang perniagaan digital, you kena faham apa, apakah yang terlibat dalam sistem pengedaran secara online. Okay, kalau untuk pengedaran secara offline ni, dia ada pengeluar kepada pemborong, pemborong kepada pekedai, pekedai kepada pengguna. Ini adalah struktur dia. Okay, ini adalah struktur dia. Tapi bila adanya digital, okay, bila adanya digital, okay, pengeluar, tidak perlu pergi kepada pemborong, Bukan tidak perlu pergi Dia boleh pergi kepada peborong Perkedai dan sebagainya Tapi dia boleh pergi direct kepada Pengguna melalui media sosial Kalau dahulu Pengeluar ni Dia nak pergi kepada pengguna Ianya akan memakan masa Dan mungkin akan berlaku uh, Dari segi uh, Of course dari segi masa lah Tapi dia boleh Apa yang boleh buat ialah dia pergi beri maklumat kepada pemborong, pemborong akan beri maklumat kepada pekedai, pekedai akan beri maklumat kepada pengguna. Itu dulu. Tapi sekarang ni bila ada digital, pengeluar boleh pergi terus kepada pengguna melalui media sosial. Maksudnya pengeluar ni dia boleh cerita pasal produk dia ni melalui media sosial. Ha, itulah, itulah apa uh, kelebihan adanya dunia digital di dalam perniagaan. Ianya boleh mempercepatkan dari segi penyebaran maklumat dan satu satu lagi ianya boleh memberi ketepatan di dalam penyebaran maklumat. Sebab apa? Sebab pengeluar ini, dia boleh direct kepada pengguna dengan menggunakan media sosial. Maksudnya kita sebagai pengeluar ni kita boleh beritahu everything tentang produk kita kepada pengguna dengan menggunakan pakai media sosial. Tapi kalau zaman dahulu, zaman offline dulu pengeluar kena cerita duduk kepada pemborong contohlah pengeluar cakap 10 uh, kelebihan produk dia dan pemborong ni pergi kepada pekedai. mungkin daripada 10 kurang 1 jadi 9 and then perkedai ni pula pergi bagi tahu, tahu kepada pengguna daripada 9 ke, uh, jadi 8 secara langsung ada dua kelebihan yang tertinggal oleh perkedai uh, uh, yang dia terima oleh pengguna sepatutnya ada 10 tapi hanya terima 8 sahaja tapi dengan adanya of, uh, online Okay, pengeluar tadi boleh cerita 10 maklumat kepada pengguna dengan tepat dan juga betul melalui keadaan media sosial dan laman web. Eh. Dan dia masih lagi ada agent dan dia mesti hari ada sub agent. Agent dan sub agent ni ibarat seperti pemborong dan juga pekedai. Okey. Itu saja untuk topik dua. Ada apa-apa soalan yang nak ditanya? kelas? Tak ada, tak ada saya. Tak ada. Okay. So kalau tak ada apa-apa, uh, semua dah isi ke?